perintah reman terhadap pemandu trailer bagi membantu siasatan kemalangan yang mengorbankan 5 pelajar Universiti Sultan Azlan Shah USAS di Leburaya Utara Selatan arah utara di Kuala Kangsar Rabu lepas disambung 3 hari lagi bermula esok. Ketua Polis Daerah Kuala Kangsar ACP Omar Baktiar Yaakob berkata lelaki berusia 28 tahun itu dijangka dituduh di mahkamah selewat-lewatnya Rabu depan. Media sebelum ini melaporkan pemandu trailer berkenaan direman bermula Khamis lepas hingga hari ini bagi membolehkan siasatan lanjut dijalankan mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Siasatan polis mendapati pemandu itu mempunyai 22 saman trafik. Daripada jumlah itu, 21 saman telah dibayar termasuk 8 saman berkaitan kesalahan memandu laju. 5 pelajar yang maut ialah Muhammad Nasrun Aidul Munir Akbar 22, Ahmad Naim Najmi Ahmad Hafizan 21, Iqbal Hasnur Halimi 23, Muhammad Nabil Haikal Muhammad Faris 19 dan Ahmad Akmal Ahmad Muklis 20.